Berwaspada. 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 Berjalan kaki. Berjalan kaki. Berjalan kaki. Ditemani. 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 Lorong pejalan kaki. Lorong pejalan kaki. Lorong pejalan kaki. Menghadap. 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 Lalu lintas. Lalu lintas. Lalu lintas. Peka. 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 Sekeliling. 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 Mengikut. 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 Motosikal. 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 Menunggang. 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 Memeluk. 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 Perjalanan. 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 Leka. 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 Lampu isyarat. Lampu isyarat. Lampu isyarat. Berguna. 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 Pengguna jalan raya. Pengguna jalan raya. Pengguna jalan raya. Bertanggungjawab. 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 Mengawal. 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 Dipasang. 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 Dihaskan. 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 Bermutu. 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 Berato. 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 Bersabar. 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 Berebut-rebut. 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 Berhenti. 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 Terjatuh. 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 Dipandu. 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 Tajam. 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 Bertaburan. Bertaburan. Bertaburan.